Okey, Assalamualaikum dan selamat pagi. Jadi pada hari ini kita akan mula menyambung pembelajaran kita berkaitan dengan mata pelajaran Asasan Komputer Tingkatan 2 bagi standard pelajaran 1.1.2. Cumanya pada hari ini kita akan belajar untuk topik yang baru sedikit, iaitu bagaimana untuk menukar nombor perlapanan kepada nombor perduaan dan sebaliknya. Jadi seperti biasalah, anda akan buka Telegram, okay, grup Telegram, di mana dalam grup tersebut anda telah pun diberikan pautan Padlet ASK 3.2. Anda klik di situ dan dia akan membawa kepada Padlet ASK tingkatan 2. Dalam Padlet tersebut, anda pergi kepada topik tingkatan 2 bab 1.1 sistem nombor perlapanan. Okey, anda scroll ke bawah sehingga anda jumpa slide PowerPoint dan anda klik slide PowerPoint tersebut. Okey, untuk dan buka muka surat 14. Muka surat 18 dalam PowerPoint tersebut. Okey. Jadi kita mulakan pembelajaran kita untuk topik yang subtopik yang baru, iaitu berkaitan dengan sistem nombor perlapanan. So, nilai tempat keempat bagi nombor perduaan ialah 2 kuasa 3 bersamaan dengan 8. 8 ialah nombor asas 8 yang kita nak belajar sekarang ni. So, 2 kuasa 3. Okey. So, 3 di situ. Jadi, 3 itu menunjukkan bahawa kita ada 3 digit yang akan diwakili oleh nombor perduaan untuk bersamaan dengan 1 digit nombor perlapanan. Okey, iaitu untuk dalam yang lebih mudah untuk kita faham ialah, kalau kita lihat dalam jadual ini, kosong dalam nombor, digit kosong dalam nombor perlapanan bersamaan dengan kosong, kosong, kosong dalam perduaan. Okey, kalau nombor 1, digit 1, kosong, kosong, 1. Digit 2, kosong, 1, kosong. Digit 3, kosong, 1, 1. Digit 4, 1, kosong, kosong, dia akan naik. 1, kosong, 1, 1, 1, kosong, 1, 1, 1. Okey, dan seterusnya. Jadi, untuk itu adalah nombor-nombor yang sepatutnya anda boleh, kalau anda tak boleh ingat pun anda boleh fahamlah bagaimana turutan dia daripada 0 sehinggalah 7. Dia cuma tambah 0, tambah 1 di hujung, dia 10 menjadi 11, menjadi 100, 101, 110, 111. Okey. Iaitu anda kena ingat ataupun anda kena faham turutan dia. Raja 1.1 mengilustrasikan cara nombor perlapanan dapat diwakili oleh nombor perduaan. Penukaran dilakukan dengan memecahkan digit-digit dalam nombor perlapanan, kemudian menukar tiap-tiap digit kepada nombor perduaan yang diwakilinya. Akhir sekali, kesemua nombor perduaan yang diperoleh dicantumkan semula. Contohnya, 1.3.2 asas 8. Okey, jadi kita pecahkan dia kepada beberapa 3 nombor, 3 digit bagi setiap nombor asas 8 tersebut. Contohnya 1, apabila tukarkan kepada nombor asas 2, nombor perduaan, ia akan jadi 0, 0, 1. Sini 0, 0, 1. Kemudian digit 3 bersamaan dengan 0, 1, 1. Dan digit 2 bersamaan dengan 0, 1, 0. Jadi apabila kita tukarkan dia, maka kita akan dapatlah nombor perduaan bagi nombor asas 8132 ialah 101 1010 asas 2, dengan mengabaikan 2 digit ataupun nombor kosong, 0, sifar di depan tu kita abaikan. Okey, tak perlu baca. Leading 0 ialah nombor sifar yang ditambahkan pada hadapan nombor perduaan bagi tujuan pengiraan atau pertukaran nombor. Semasa penulisan sesuatu nombor, anda boleh baca kat sini, leading 0 tidak ditulis kerana ia adalah tidak penting semasa pembacaan. Contohnya 001 disingkatkan kepada 1 sahaja, hanya pada permulaan nombor perduaan tersebut. Kalau di tengah-tengah, kena baca lah. Okay. Okay, seterusnya kita lihat contoh 1.3. Penukaran nombor perlapanan 472 asas 8 kepada nombor perduaan. Okay. Bagaimana langkah-langkah dia? Tadi kita belajar dia punya teori. Jadi, apabila anda perlu menjawab soalan ini, cara yang mudah ialah anda buatkan jadual seperti ini. Anda tuliskan langkah pertama, tuliskan nombor yang hendak kita tukarkan, iaitu 472. Kemudian, kita pisahkan 472 kepada kolom ataupun
lajur yang bersesuaian. Kalau 3, 3 lah. Kalau 4, 4 lah lajur dia. So 4 kita tukarkan kepada nombor asas 2 bersamaan dengan 100, 7, 111, 2010. Dan kemudian apabila dicantumkan semula, maka kita akan dapat jawapannya ialah 100111010 asas 2. Okey, mudah sahaja ya ni. Jadi untuk latihan seterusnya, aktiviti 1.5, anda akan jawab soalan ini dalam Google Form. Okey, tukarkan nombor-nombor perlapanan yang berikut kepada nombor perduaan dengan mengikuti langkah-langkah dalam contoh 1.3. So mudah sahajalah ini. Anda boleh buat dalam bentuk jadual dan tukarkan kepada nombor asas 2. Okey. Kaedah pengumpulan seterusnya, kaedah pengumpulan 3 digit nombor perduaan dan tukarkan kepada nilai perlapanan. Tadi kita nak tukarkan nombor perlapanan kepada nombor perduaan. So ni terbalik. Okey, terbalik. Jadi contoh 1.4. Penukaran nombor perduaan 111001011 asas 2 kepada nombor perlapanan dengan menggunakan kaedah pengumpulan 3 digit nombor perduaan dan ditukarkan kepada nilai perlapanan. Okey, langkah yang pertama, nombor perduaan dibahagikan kepada kumpulan 3 digit. Okey, nombor yang panjang tadi kita bahagi kepada 3 digit, bermula dari sebelah kanan dahulu. Jangan mula sebelah kiri ya. Mula sebelah kanan dahulu, iaitu 011, 001, 111 dan nombor yang terakhir tu tinggal 1 sahaja. Okey, leading 0 tak payah tulis. 00 tak perlu tulis. Okey, kemudian kita pisahkan dia lah. Okey, kumpulan 3 digit ni 011 ni, dan kemudian kita bandingkan dia dengan nombor asas 8 yang kita dah belajari. So ini 011 bersamaan dengan 3, 001 bersamaan dengan 1, 111 bersamaan dengan 7 dan 1 bersamaan dengan 1. Dan apabila kita tukarkan dia, maka kita akan dapat nombor asas 8 bagi nombor asas 2 yang diberi ialah 1713 asas 8. Okey. Jadi semua latihan ini berbalik semula kepada kita perlu ingatlah apakah kombinasi. Nombor 1 apa nombor asas 8 dia? Nombor 2, nombor 1 asas 8 apa nombor asas 2 dia dan seterusnya. Okey. Walau bagaimanapun, ada kaedah pengiraan yang lain jika anda tak ingat, tetapi kaedahnya lebih panjang, iaitu kaedah pengiraan. Jadi kaedah apa tadi? Tadi ialah kaedah pengumpulan 3 digit. Yang ini kaedah pengiraan jika anda tidak ingat kedudukan nombor asas 8 dan asas 2. So, langkah-langkah yang pertama, nombor 1, nombor asas 2 tadi dibahagikan kepada kumpulan 3 digit sama seperti tadi. Okey, masukkan bagi kumpulan 3 digit perduaan dengan nombor perlapanan yang setara dengannya. Okey. Jadi kumpulan baris pertama nombor perduaan. Kemudian baris kedua kita pisahkan dia pada 3, 3, 3, 3. 3 digit, 3 digit, 3 digit. Baris yang ketiga kita kenal pasti. Okey. Nilai asas 2 bagi setiap lajur yang terlibat. Contohnya bermula daripada sebelah kanan. 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2. Okey. Itu untuk 3 digit yang pertama. 3 digit yang kedua, ulang balik semula. 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2. 3 digit yang berikutnya pun sama juga, ulang sehinggalah yang terakhir. Okey. Dan kemudian anda lah baris yang keempat, anda darabkan sahaja. Contohnya 200 bersamaan dengan 1. Jadi 1 darab 1. Okey. 201 bersamaan dengan 2. Jadi 1 didarabkan dengan 2. 2 kuasa 2 bersamaan dengan 4. Jadi 0 didarabkan dengan 4. Jadi 0 darab 4, 0. 1 darab 2, 2. 1 darab 1, 1. Ditambahkan dalam baris yang berikutnya. 0 tambah 2 tambah 1 bersamaan dengan 3. Dan tuliskan 3 di baris yang berikutnya. Ulang langkah tersebut untuk kumpulan 3 digit yang berikutnya. Sama saja langkahnya. Okey. 0 darab 4, 0 darab 2, 0 darab 1 darab 1, tambahkan dapat 1. Okey, yang ni 1 darab 4, 1 darab 2, 1 darab 1, tambahkan anda akan dapat 7. Di sini 0 darab 4, 0 darab 2, 1 darab 1, apabila anda tambah anda dapat 1. Dan apabila dibaca dari kiri ke kanan, anda akan dapat nombor asas 8-nya ialah 1713 asas 8.
Kaedah dia lebih panjang bagi mereka yang tak ingat, bagi mereka yang tidak mengingati. Nombor yang setara antara asas 8 dan juga asas 2. Jadi kita teruskan kepada aktiviti 1.6. Bagaimana menukarkan nombor perlapanan tersebut, nombor perduaan kepada nombor perlapanan. Okey, dengan menggunakan kaedah pengiraan. Jadi nak tak nak anda perlu menggunakan kaedah yang panjang tadi, kaedah yang ini, untuk menjawab aktiviti 1.6. Okey, di mana anda akan tunjukkan pengiraan dia. Senang cerita, anda buatlah cukup semuanya sama baris, bilangan baris ni seperti dalam contoh ini. Okey, untuk mendapatkan markah penuh. Okey, sila jawab soalan ini dalam Google Form untuk TP3, tahap penguasaan atau tahap prestasi 3. Okey. Kita teruskan lagi menukar pengukuran 1.1.3, menukar pengukuran ASC double I, ASC ya. Double I kepada nombor perlapanan berdasarkan aksara yang diberi. Okey, apakah dia pengukuran ASC double I ni? Okey. So komputer hanya boleh memproses nombor perduaan yang mempunyai digit 2 digit saja, 1 dan 0. Jadi kalau anda lihat pada paparan komputer, sebenarnya mereka hanya, komputer hanya mengira nombor 0 dan 1 sahaja. So, setiap digit 1 dan 0 dikenali sebagai bit dan merupakan unit terkecil untuk data yang diwakili oleh komputer. Okey. So, satu bit sebenarnya tidak mewakili apa-apa kecuali on dan off. Macam lampu lah. Padam, menyala dan padam. Namun satu byte ialah kombinasi 8 bit boleh digunakan untuk mewakilkan banyak data atau maklumat. Ini sebabkan gabungan 0 dan 1 yang berbeza dalam satu byte boleh mewakili sehingga 256 aksara yang berbeza. Okey. Ada 256 aksara yang berbeza dengan kombinasi 8 bit dalam satu byte. Ada banyak tu. So, set gabungan ini dikenali sebagai skema pengukuran. So, pengukuran ASC double I merupakan salah satu sistem pengukuran yang paling luas digunakan dalam sistem pengkomputeran. So, ia adalah singkatan bagi American Standard Code for Information Interchange. So, kod ASC double I digunakan untuk mewakili teks dalam komputer dan alatan komunikasi yang lain. So, kod utama ASC double I dalam bentuk nombor puluhan. Maka penukaran kod ASC double I nombor puluhan kepada nombor perlapanan adalah penting. Okey, terdapat dua kaedah penukaran. Pertama, menggunakan kaedah bahagi dengan 8 dan guna bakinya. Kaedah penukaran ini sama seperti yang anda telah pelajari dalam subtopik 1.1.2 dalam kurungan 1. Okey. So ini adalah latihan ya. Jom cuba ambil satu post-it. Kodkan mesej ringkas berikut di atas kertas, post it dengan menunjuk kepada kod nombor yang diberikan seperti di bawah. Jumpa saya esok. Okey. Apabila kita tukarkan perkataan ini, jumpa saya esok. So J adalah huruf dia. Apabila tukarkan dalam bentuk nombor, dia akan jadi 10. U 21. M 13, P 16, A 1. So dalam bentuk nombor. So ini adalah kod untuk latihan pada hari ini. Okey, tunjukkan kod anda. Ha, inilah kod dia tadi. Okey. Ini contoh kod lah, bukannya nombor, bukannya apa? Kod ASC double I tadi. Okey. Contohnya betul tak tadi? Mula-mula 10. Mesej boleh terjemahkan seperti berikut. J. J 10. B 2. Betul ke dia? Ha, betul lah. J. J 10. B 2. Okey, betul lah tu. Okey. K 11. Oh, sebenarnya. 10. 2. M 11. Okey. M11, J-U-M, P. P31, betul tak P31 ni? P16. Ha, P16. Okey, ada lain lah ni. Jadi, bila kita tukarkan kepada kod tersebut, kemungkinan dia akan berlaku salah faham di sini. Contohnya, J10. Kemudian, nombor 2, B. Sepatutnya nombor 21.
Sebab kita nak gunakan huruf U tadi, betul? Jika huruf U, ya U lah, U 21. Tetapi disebabkan salah faham di sini, maka dianggapkan itu nombor 2. Dia tak ambil 1. Nombor 2 sahaja, jadi dia tak B. Di sini, maksudnya pengekodannya tidak sempurna. Boleh berlaku salah tafsir dari segi pengekodan. Orang lain tafsir begini, orang lain pun tafsir yang lain pula. Sebagainya. Jadi, apakah masalah kaedah ini? Iaitu berlakunya salah tafsiran disebabkan nombor tersebut sama ada dikumpulkan dalam 2 digit atau 1 digit. Okey. Jadi perlu ada satu kaedah lain yang lebih sistematik supaya tidak berlaku salah tafsir begini. Okay, jika setiap asara dikodkan dengan 2 digit, kita akan melihat susunan nombor seperti berikut. Okey, 2 digit sahaja. Okey, 10. 21, 13, 16, 01, 19 dan bukannya begini. Okey. Okey, dan berikut adalah kaedah yang betul untuk mengekod mesej tersebut. Jadi kalau kita kodkan dia ikut, kita kumpulkan dia untuk mengikut 2 digit, 2 digit, 2 digit, 2 digit, maka kita akan dapat seperti di bawah ini. J10, U21, N13, P16, A01, AS19 dan seterusnya. Maka dia akan lebih mudah apabila kita kodkan dia kepada 2 digit. Okey, 2 digit berbanding dengan 1 digit tadi. Maksudnya kalau A01, kalau kita letak 1 saja ada masalah di situ nanti. Okay, itu adalah kaedah bagaimana kita nak selesaikan salah tafsir kod apabila kita menggunakan kod-kod yang biasa. Okey, jadi inilah kod anda sebenarnya. Apa beza ni? Jika itu adalah kod yang kita bangunkan untuk diri kita sendiri, bagaimana kalau orang lain bangunkan kod yang berbeza? Contohnya, kod kita A adalah 1, B adalah 2. Bagi orang lain pula, mungkin dia ada kod yang berbeza. A81, B82 dan seterusnya. Jadi, berbeza kod tidak akan memberikan tafsiran yang berbeza bagi masalah yang sama. Maka, senario 1, setiap asara perlu diwakili oleh kod 2 digit. Senario 2, pengekod dan penyahkod mempunyai 2 set kod yang berbeza. Okey, kita dah pergi kepada 2 kod 2 digit, tetapi masalah lain pula yang timbul apabila penyahkod orang tersebut mempunyai 2 penyahkod yang berbeza, iaitu ada yang kod macam ni, ada yang guna kod yang macam ni, berbeza. Jadi akan masalah masih sama lagi, akan berlaku salah tafsiran kod tersebut. Jadi disebabkan itu, maka diwujudkan jadual ASCII dimunculkan. Okey, untuk mewakili 7 bit nombor perduaan dalam jadual ASC. Ini bermakna komputer akan menyahkod setiap 7 bit. 7 bit. 0, nombor dia ialah 0000000. 1000000001, ada 7 bit. Okey, kemudian telah pun ditambah baikkan jadual kod ASC 7 bit kepada 8 bit kerana penambahan aksara-aksara yang lain. Kalau kamu lihat di sini daripada 0, kemudian kita ada sampai 90, sampai 127. Okey, sampai 127 dan kita merangkumi semua karakter aksara yang ada dalam keyboard papan kekunci komputer kita. A, B sampai delete pun ada, simbol dalam kurungan, dalam tutup kurungan pun ada, simbol peratus ada, simbol tanda seru, space dan sebagainya. Jadi semua aksara yang ada pada papan kekunci ini, okey, diwakili dengan nombor-nombor dalam jadual ASCII ini 7 bit. Dan ini telah dimurnikan dengan 8 bit. Okey, kerana terdapat aksara-aksara tambahan lah. Okey. Maka inilah terhasilnya yang digunakan sehingga sekarang. 8 bit maksudnya 8 digit untuk setiap aksara. Contohnya, jika anda menaik huruf A, mana huruf A ya, pada papan kekunci, mana huruf A? Huruf A, ini huruf A kan? Huruf A ni. Ada banyak lagi ya ni. Okey. Jadi, bagaimana untuk menukar pengekodan ASCII kepada nombor pelapanan berdasarkan aksara yang diberi? Okay, lihat contoh 1/6.
Penukaran asara B daripada kod ASCII kepada nombor perlapanan. Kod ASCII B ialah 66 asas 10. Okey. Kalau kita lihat B dalam kod ASCII, nilainya ialah 66 asas 10. Jadi kita akan bahagi menggunakan kaedah bahagi dengan 8. Jadi 66, kita dah belajar dulu, 66 bahagi dengan 8 sama dengan 8, baki 2. Okey. So 8 bawa turun ke bawah, baris yang baru. 8 bagi 8 bersama dengan 1, baki 0. Okey. 1 bawa turun ke bawah, 1 bahagi dengan 8 tidak boleh dibahagi, jadi 0, baki 1. Baca daripada bawah ke atas, 102. Jadi baki yang dibaca dari bawah ke atas menghasilkan nombor 102 asas 8 bagi aksara B. Okey. Mana B tadi? B adalah 10. B. B adalah 66. Okey, kalau B, okey, bagi asas 10 dia ialah 66. Asas 10. Okey. Itu contoh bagaimana kita nak menukarkan aksara kepada kod ASCII. Kod ASCII kepada asas 8. Okey, kaedah yang lebih mudah ialah kita bandingkan saja dengan jadual. Jika ada jadual diberi, kita gunakan jadual. Jika tidak ada, kamu kembali semula kepada asas, iaitu kaedah bahagi dengan 8 jika tukar kepada asas 8. Okey, kaedah perbandingan menggunakan jadual mudah sahaja. Okey, contohnya penukaran aksara G daripada kod ASCII nombor perpuluhan kepada nombor perlapanan. Okey. So kod ASCII untuk G, kod asas perpuluhan asas 10 dia ialah 71. Okey, nak tukar kepada asas 8, 107. Jadi jawapannya ialah 107. So lebih mudah menggunakan lampiran atau jadual. Tapi jika tidak ada jadual diberi dalam peperiksaan, anda perlu gunakan kaedah seperti ini. Kaedah bahagi dengan 8 lah. Jadi teruskan kepada latihan yang terakhir untuk kita pada hari ini, iaitu aktiviti 1.7. Huraikan kaedah pengiraan digunakan untuk menukar pengokodan ASCII kepada nombor perlapanan. Okey, huraikan kaedah pengiraan digunakan untuk menukar pengokodan ASCII kepada nombor perlapanan. Gunakan kaedah pengiraan, kemudian tukarkan kod ASCII yang berikut kepada nombor perlapanan. Okey, jadi nombor 2 ni kamu kena menggunakan kaedah pengiraan seperti yang ni tadi. Okey, dan nombor yang diberi ini adalah nombor asas 10 ataupun nombor perpuluhan. Okey, tukarkan kepada asas 8. Okey, bagi menjawab soalan di dalam Google Form, yang pertama anda buka kepada Padlet, pergi kepada kolom tingkatan 2 bab 1.1 sistem nombor perlapanan dan anda scroll down ke bawah sehingga anda jumpa pentaksiran bilik darjah. So anda klik pada pentaksiran bilik darjah tersebut akan membawa anda kepada Google Form. Dan yang berikut, dan anda pergi kepada soalan yang keempat. Okey, soalan ini telah pun kita bincangkan di dalam PowerPoint sebentar tadi. Okey, jadi dalam soalan ini anda perlu tukarkan nombor perlapanan kepada nombor perduaan menggunakan kaedah dalam contoh 1.3, iaitu kita kena pisahkan nombor yang diberi kepada 3 nombor, contohnya ada 3 digit, 3 digit lah, kalau 4-4 lah, bahagikan kepada beberapa nombor yang berasingan, kemudian carikan nombor asas 2 yang setara. Okay, contohnya di sini kalau dilihat soalan ni adalah 537 asas 8. Okey, so 537 asas 8. Jadi anda akan jawab soalan ini dengan menulis di atas selai kertas, kemudian ambil gambar menggunakan telefon bimbit dan hantar, uploadkan dengan dengan menekan butang add file dalam Google Form tersebut. Jadi langkah pertama ialah anda tuliskan nombor yang tersebut, 537 asas 8. Kemudian anda pisahkan dia. Ini contoh 1.3. Okey. 5, 3, 7. Okey.
Kemudian dapatkan nombor yang setara untuk setiap nombor asas 8 ini. Okey, contohnya kalau 5, apakah nombor yang setara dengan nombor 5? Anda boleh rujuk PowerPoint tadi ataupun anda boleh rujuk di dalam buku dalam buku. Nombor setara dengan 5 ialah 101. Okey, nombor yang setara untuk 3 ialah 011. Dan nombor yang setara untuk 7 ialah 111. Okey. Jadi, di bahagian bawah ini anda akan tuliskan semula nombor tersebut, cantumkan semula nombor tersebut, iaitu 101 011 111 asas 2. Okey. So, jawapannya ialah 537 bersamaan dengan 537 asas 8 bersamaan dengan 101 011 111 asas 2. So ini adalah jawapan dia yang anda perlu buat atas kertas. Nanti ambil kumpulkan semua sekali, ambil gambar dan hantar dalam satu fail. Okey. Okey. Soalan yang kedua, contohnya soalan yang kedua kita ambil yang kalau 4 digit lah. Contohnya kalau soalan yang tadi, soalan yang keberapa ya? Soalan yang D, 4325 asas 8. Jadi anda kena buat 4 kolom. Okey. 4325. Okey, ulang balik langkah yang sama seperti yang cikgu tunjukkan dalam contoh ini. Okey, ini untuk aktiviti 1.5. Untuk menjawab soalan yang seterusnya, untuk soalan yang kelima, aktiviti 1.6, anda perlu tukarkan nombor perduaan kepada nombor perlapanan. Jadi menggunakan kaedah pengiraan. Jadi seperti yang kita dah belajar dalam PowerPoint sebelum tadi, di mana dalam kaedah pengiraan kita kena guna kaedah jalan yang panjang sedikitlah, tanpa merujuk pada lampiran ataupun jadual yang disediakan. Okey, inilah contoh dalam PowerPoint ni. Dia menunjukkan bagaimana kita perlu buat baris demi baris dan kita kena darabkan dengan nilai tempat bagi asas 2 tersebut. Okey. Jadi, so langkah yang pertama, okey. Anda tulis semula nombor yang hendak kita selesaikan. Contohnya dalam soalan A ini, nombor yang hendak kita tukarkan ialah 0. Tulis semula 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1. 0 1 0 0 0 0 1 1. Okey, ini adalah nombor asas 2 yang perlu kita tukarkan kepada asas 8. Jadi kita kembali, kita selesaikan, kita kena pisahkan dia kepada 3 digit 3 digit, 1 2 3 4 5 6 7 8. So kena ada 8 kotak kat sini. 1 2 3 4 5 6 7 8. Okey, ada 8 kotak. Okey, seterusnya kita akan masukkan nilai tadi. 1 1 0 0 0 0 1 0. Okey, kemudian kita pisahkan mengikut 3 digit 3 digit. Okey, ini 1 3 digit. Ini 3 digit. Yang selebihnya tinggal 2 digit sahaja. Okey, sini tambah lagi 1. Okey. Okey, kemudian kita masukkan baris yang seterusnya, kita masukkan nilai asas 2. Iaitu sini 2 0 0.
2 kuasa 1, 2 kuasa 2. 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2. 2 kuasa 0, 2 kuasa 1, 2 kuasa 2. Okey, dan kemudian baris yang berikutnya kita akan darabkan digitnya dengan nilai tempat bagi asas 2. So 1 darab 2 kuasa 0 bersamaan dengan 1 darab 0 bersamaan dengan, kita pendekkan sikit, 1. 1 darabkan 2 kuasa 1 bersamaan dengan 2. 0 darabkan 2 kuasa 2, 0 darab 4 bersamaan dengan 0. 0 darab 2 kuasa 0 bersamaan dengan 1. Sorry, 0. 0 darabkan dengan 2 kuasa 1, 0. 0 darab 2 kuasa 2, 0. Okey, 1 darab 2 kuasa 0, 1, 0, 0. Okey, dan kemudian kita bandingkan semula dengan baris di bawah itu, habis kita tambahkan sahaja. Berapakah nilai okay, berapakah nilai bagi setiap 3 digit tersebut? Okey. 0 tambah 0 tambah 1. Okey, 0 tambah 0 tambah 1 bersamaan dengan 1 dekat sini. 0 tambah 0 tambah 0 bersamaan dengan 0. 0 tambah 2 tambah 1 bersamaan dengan 3. Maka nombor perlapanannya ialah, kalau kita baca daripada sebelah kiri ke kanan, ialah 103 asas 8. Okey, 103 asas 8. So ini adalah jawapan dia. Okey. So anda tunjukkan jalan kira seperti ini dan ambil gambar. Tapi kena siapkan dahululah A, B, C, D, ambil gambar dan hantar, uploadkan ke dalam Google Form. Okey, itu untuk soalan yang kedua. Untuk soalan yang ketiga, itu soalan yang keenam bagi standard pelajaran 1.1.3 untuk menukar pengengkodan ASCII kepada nombor perlapanan berdasarkan aksara yang diberi. Jadi yang pada soalan ini anda tidak perlu ambil gambar. Anda hanya perlu type sahaja pada Google Form tersebut. Contohnya soalan 1, you type soalan 1. Okey, pergi pada baris yang baru, soalan 1. Okey. Soalan 1, huraikan kaedah pengiraan digunakan. Apakah dua kaedah pengiraan yang ada? Pertama, A ialah kaedah pengiraan baki. Kaedah pengiraan, kaedah bahagi apa? Bahagi 8 eh? Kaedah bahagi 8. Okey, huraikan sedikit. Apakah kaedah bahagi 8? Gunakan ayat kamu sendiri. B, kaedah rujuk lampiran. Okey, huraikan sedikit. Okey, itu untuk soalan 1. Okey, pergi kepada baris yang baru, soalan 2. Okey, gunakan kaedah pengiraan kemudian tukarkan ASCII berikut kepada nombor perlapanan. Okey, yang ini kita gunakan kaedah apa ya? Mula-mula tadi kaedah bahagi 8 ya. Gunakan kaedah pengiraan. Jadi 84. Jadi anda boleh tulis begini sahaja. 84 dibahagikan dengan 8. Okey, bahagikan dengan 8 sama dengan berapa? Sepuluh dan lapan, 80. So, berapa baki dia? Tuliskan. Baki dia ialah 8. Baki ni ialah 4.
Okey. Jadi pergi pada baris yang baru, tak perlu buat jadual lah. Type gini sahaja. 10 pula. 10 dibahagikan dengan 8 bersamaan dengan berapa? 2. 8 darab, 1. Okey, berapa baki dia? Baki dia bersamaan dengan 2. Okey, 1 didarabkan dengan 8, 8, 10 tolak 8 2, so baki 2. Okey. Kalau nak cantik lagi, biarkan baki tu sebaris begitu. Gitu. Okey, kemudian teruskan. 1 dibahagikan dengan 8. Okey, berapakah nilai dia? Tidak boleh dibahagikan, jadi kosong. Jadi baki dia adalah 1. Okey, jadi apabila kita dapat dah ini, jadi jawapan bagi soalan nombor 84. Soalan 2 ya. Okey, soalan 2 sini akan meletakkan A kat sini. A 84 bahagi ini. Ah, begitu. Okey. Jadi jawapan dia 84. Asas 2. Sorry. 84 asas. Sama dengan 124 asas 8. Okey, begitu. Okey, 124 asas 8 kita baca terbalik ya. Begitu. Okey, dan kemudian teruskan kepada D, iaitu nombor 79 pula. Okey, ulang balik semula. Okey, di sini 79 lah. 79 bahagikan dengan 8 berapa? 9. Okey, 9 kali 8 70. 2, so baki 79 tolak 2 bersamaan dengan 7, baki 7. So sini 9, 9 dibahagikan dengan 8 bersamaan dengan 1, so baki 1. 1 dibahagi dengan 8 bersamaan 0, baki 1. Jadi 79 asas 10 bersamaan dengan, baca daripada bawah ke atas, 117 asas 8. Okay. Ulang lagi untuk nombor-nombor yang seterusnya, 76, 79, 78 dan juga 71. Okey. Cikgu takkan tunjuklah, kamu yang buat sendiri. Dan soalan yang ketiga, gunakan lampiran A, okey, untuk menghasilkan apakah aksara-aksara yang diwakili oleh setiap nombor asas 8 tersebut. Contohnya, satu, dua, empat, asas 8 sama dengan apa? Kalau kamu rujuk dalam PowerPoint, 124 asas 8 atau dalam buku teks,
Okey. Dia bersama dengan huruf T. Okey, teruskan. 117 asas 8 bersamaan dengan rujuk balik dalam lampiran. Dalam buku teks ada lampiran di bahagian belakang, anda boleh rujuk. O. Okey, dia bersamaan dengan huruf O. Okey, dan teruskanlah untuk soalan 3. So, selamat menjawab.